Negara Filipina adalah antara negara yang paling besar membangun di kawasan bandar. Di ibu kota negara itu iaitu Manila, wujud banyak kawasan yang sangat daif seperti setinggan atau slum iaitu penempatan paling usang di sekitar bandaraya. Dianggarkan 35% dari populasi bandar Manila tinggal dalam keadaan miskin di kawasan sesak dan kotor ini. Manakala 11% penduduk miskin di kawasan kota Manila tinggal dalam keadaan tidak selamat di tepi landasan kereta api, di bawah jambatan dan tempat buangan sampah. Mereka adalah keluarga termiskin di bandar yang mempunyai pendapatan jauh tertinggal di bawah garis kemiskinan. Mengikut Bank Dunia, keadaan tempat tinggal setinggan ini adalah lebih teruk daripada kawasan termiskin di luar bandar. Kajian juga mendapati penyakit berjangkit lebih banyak berlaku pada golongan ini, tidak mengira peringkat umur. Mereka yang tinggal di kawasan ini hidup dalam keadaan paling teruk untuk digambarkan dengan ketiadaan bekalan air bersih, kawasan kotor berbau, pencemaran udara yang teruk dan ini semua menjejaskan keadaan kesihatan terutamanya golongan kanak-kanak yang terpaksa hidup tanpa jaminan masa hadapan. Jadi, dalam video kali ini, kita akan melihat kenapa terdapat banyak kawasan yang dikenali sebagai Manila Slum ini di Filipina. Teruskan menonton. Proses urbanisasi. Tahun 2007 merupakan permulaan sejarah peradaban manusia bagi urbanisasi di mana mulai tahun ini, ramai manusia mula memilih untuk tinggal di kawasan bandar berbanding luar bandar. Kawasan bandar di seluruh dunia sudah menjadi padat di mana 50% manusia menduduki kawasan seluas hanya 3% dan dijangka meningkat ke angka 70% pada tahun 2050. Kurun ke-21 ini digelar sebagai Century of the City dengan benua Asia adalah paling cepat mengalami proses urbanisasi yang telah berlaku sejak kurun ke-20 lagi. Faktor utama adalah kerana lebih banyak peluang pekerjaan yang tersedia di bandar di mana banyak pelaburan kerajaan atau dari luar negara digunakan untuk kerancakan ekonomi di bandar-bandar utama. Ini menyebabkan pembangunan infrastruktur, polisi peringkat nasional dan pelbagai kemudahan lain tertumpu kepada kawasan bandar. Namun, ia juga menyebabkan berlakunya ketidakseimbangan antara populasi yang berbeza pendapatan dan terbinanya kawasan pendapatan golongan miskin akibat tidak mampu mengejar kepesatan pembangunan di bandar. Jurang perbezaan ini juga mengakibatkan kepincangan struktur sosial serta kes jenayah di bandar makin meningkat. Penempatan setinggan di Manila. Populasi rakyat yang tinggal di bandar utama Filipina terus meningkat saban tahun. Pada tahun 2019, 47% dari penduduk tinggal di bandar dan Manila adalah tempat tumpuan utama. Kawasan setinggan ini dibina secara tetap atau sementara. Tempat tinggal golongan paling miskin di kota Manila ini adalah sangat sesak dan kotor dan terdapat kira-kira lebih 500 komuniti perumahan setinggan atau slum di seluruh Manila. Sejak tahun 2011 hingga 2015, peningkatan populasi bandar adalah melebihi 2%. Akan tetapi mulai tahun 2016 hingga 2019, ianya mulai menurun kepada sekitar 1.9% disebabkan saranan pemimpin dalam kempen kembali ke wilayah masing-masing, back to province. Pada tahun 2018, populasi yang tinggal di kawasan setinggan ini ialah 43% dan peratusan ini telah kekal sekitar 40% sejak dari tahun 2005 lagi. Kenapa Manila Slum terjadi? Penduduk datang dari segenap pelosok negara dengan harapan dapat mencari kehidupan yang lebih baik di bandar. Namun semakin padat kawasan bandar, semakin tinggi persaingan di antara penduduk. Kebanyakan keluarga membina rumah satu bilik dari barangan terpakai dengan kedudukan terhimpit antara satu sama lain. Secara purata, 3/4 isi rumah di kawasan penempatan ini mendiami kawasan tersebut lebih dari 5 tahun. Purata umur mereka mula tinggal di sini ialah sekitar 19.2 tahun dan ramai yang tetap mendiami kawasan tersebut setelah berumur 40 tahun. Separuh dari mereka mempunyai pekerjaan dalam sektor formal seperti pekerja pembersihan yang mempunyai gaji tetap, manakala bagi bekerja dalam sektor tidak formal adalah seperti menjadi pembantu domestik, penjaja, buruh binaan dan kilang pembuatan. Kawasan setinggan terbesar di Manila, Tondo Slum. Setinggan Tondo atau Manila Tondo Slum adalah kawasan setinggan paling teruk, terbesar dan paling lama sejak pendudukan oleh penjajah Sepanyol lagi. Ianya terletak dalam kawasan pembuangan sampah dengan kanak-kanak mencari sisa makanan sebelum membersihkannya dan memasaknya kembali untuk dimakan. Situasi kehidupan di sini sangat di luar perspektif normal dan didiami oleh pelbagai peringkat umur. Terdapat kira-kira lebih 100,000 penduduk tinggal di kawasan ini dan mencari sampah yang dibuang untuk dijual dan dikita semula.
Penduduk membuat semua jenis pekerjaan walaupun hanya boleh memberi sedikit pulangan, namun dilihat tetap berusaha keras. Kanak-kanak di sini menghadapi masalah malnutrisi dengan pelbagai komplikasi kesihatan dan kehidupan mereka ini sudah sebati dengan bau busuk sampah sarap. Tidak jauh dari kawasan ini juga, pembangunan rancak dijalankan dengan binaan bangunan pencakar langit, namun kawasan setinggan seperti ini terus tidak dipedulikan. Pandemik COVID-19 terus memburukkan lagi keadaan di mana ramai pekerja harian tidak dapat keluar mencari pendapatan harian dan arahan kerajaan supaya penduduk tidak keluar dari rumah masing-masing amat mustahil dilakukan bagi penempatan padat seperti ini. Masalah kemiskinan di Manila. Di Filipina, kemiskinan yang berlaku adalah disebabkan oleh pendapatan atau gaji yang rendah dan bukan ketiadaan pekerjaan. Pada Januari 2016, kadar pengangguran di bandar adalah sekitar 6% sahaja. Sebanyak 30% pekerja yang menerima gaji bawah 2/3 dari gaji pertengahan. Dalam kalangan golongan miskin bandar, 86% adalah dari isi rumah di mana ketua keluarga keluar bekerja. Akan tetapi, pendapatan dari pekerjaan mereka adalah sangat rendah, menyebabkan mereka tidak mampu membeli rumah dan mengakses kemudahan yang tersedia. Lebih 25% dari golongan miskin bandar ini tidak mempunyai kemudahan elektrik dan 1/3 tiada kemudahan sanitasi dan kumbahan. Taraf hidup penduduk di Filipina tidak berkembang dengan baik berbanding negara lain di Asia Tenggara dan telah menghadapi pelbagai ketidakstabilan ekonomi serta politik sejak 50 tahun yang lepas. Terdapat banyak isu dasar yang masih tidak stabil seperti cara pemerintahan kerajaan, ekonomi dan sikap masyarakat sendiri. Masyarakat Filipina masih banyak dipengaruhi oleh cara penjajah terdahulu di mana penjajah Sepanyol telah membahagikan masyarakat mengikut perbezaan kelas dan taraf. Ini menyebabkan golongan atasan yang kaya tidak merasakan perlu untuk membantu dan bersama-sama golongan bawahan dalam menjana ekonomi. Perkembangan ekonomi hanya didukung oleh keluarga elit yang telah lama mendominasi negara itu. Filipina adalah negara yang mempunyai paling besar perbezaan pendapatan rakyat antara negara-negara di ASEAN. Selain itu, rasuah dan pemimpin yang tidak cekap menjadi punca kerajaan yang tidak serius dalam meningkatkan ekonomi penduduk miskin yang semakin ramai populasinya. Konflik keganasan dalaman juga sering berlaku seperti di Kepulauan Mindanao di selatan Filipina. Bagi penduduk yang tinggal di luar bandar pula, mereka bergantung kepada aktiviti pertanian dan perikanan. Akan tetapi, kemusnahan alam sekitar disebabkan perubahan cuaca menyebabkan penduduk semakin terjejas. Bencana alam yang berlaku juga memburukkan lagi situasi penduduk yang miskin ini. Kesimpulannya, penduduk sesebuah negara akan terus diambang kemiskinan jika negara tidak dapat membahagikan kekayaan dengan sama rata serta adil dan membuat pembangunan yang seimbang. Pelabur dari luar juga tidak akan meneruskan pelaburan dalam memajukan ekonomi negara yang mempunyai pemimpin tidak berkemampuan, seterusnya menutup peluang pembangunan dan pekerjaan untuk masyarakat. Terima kasih kerana menonton dan jangan lupa subscribe. Jumpa lagi.